Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nur Adilia Zafirah binti Zamri dari SMK Temeloh Jaya, Temeloh, Pahang. Saya ingin menyampaikan sebuah syair yang bertajuk Syair Puteri di Sungai Pahang. Irama Dodoi. Dengarlah kisah sebuah cerita, alunan sungai mengalir mesra di pinggir desa, bermula bicara hikayat anak Musa dipelihara. Masa berjalan, airnya tenang, arus mengalir, jelai dikenang. Anak kecil mintanya terang, azamnya kental, tidak berkurang. Di sekolah rendah mulanya langkah, berbaju kurung merah jambunan indah. Puteri bongsu bertatih gagah, menimba ilmu di teduh madrasah. Arus mudik ke Sungai Tembeling, remaja belajar syariat pendinding. Puteri kecil berakhlak pembimbing, jiwa bertakwa, takut terpaling. Sungai Semantan laluan yang panjang, puteri tengah kini menjelang. Budi bahasa semakin cemerlang, sedia berbakti malam dan siang. Ilmu bertaut di Sungai Pahang, membentuk jati diri, tiada kepalang. Kini bergelar Puteri Sulong Gemilang, penuh wibawa, megah menjulang. Tamatlah sudah fasa bertatih, bagai sungai mengalir bersih. Segala ujian ditempuh gigih, puteri Islam berjiwa jernih. Kini melangkah dewasa berjasa, teguh iman membina bangsa. Puteri sejati, takwa sentiasa, bagai Sungai Pahang, gagah perkasa. Sekian, terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.